Pegang pala dah. Ayolah, Kri. Jangan jangan kena ni seluar. Pegang pala dah. Jangan pegang kuat-kuat. Pegang pegang badan dia je. Ha, macam tu macam adik pegang. Apa lincin. Ya kau tu. Main apa buat? Wei. Ada sekong ni. Sekong ayam kan? Tak ada. Ha, biar. Habis. Ada gigi, ada gigi ha? Ni. Ada sekong ni. Ada besar ni. Ada gigi, ada besar. Oh, tu besar ni. Tu besar. Ini masa dia berangkat ni. Video ni. Gorgon, gorgon lah. Macam mana? Boleh mana? Oh, dua ekor. Dua man. Tu, dua man. Bosak man. Habis, habis, habis. Ada gigi, ada gigi. Tak ada, dia pegang tu. Tak berok dah tadi. Dah. Ni apa? Tak ada, tak ada. Tu kecil, tu kecil. Tu, bubu, kita kena. Dik. Dah man, habis lah. Habis lah, tak. Tak tu. Okay, alhamdulillah. Asyik lah ni. Ha. Ha, ni saya gorgon-gorgon ni. Ha, ni ada lagi. Ada lagi, ada lagi. Ada sikap ni. Ha, bubu, bubu. Bubu. Ha, pegang pala dia. Ha, pegang pala dia. Pegang pala dia depan tu. Tak tu, kecil dia. Kecil-kecil. Tak, tak, tak. Tak, kecil-kecil. Kecil-kecil. Ni bah. Tu bukan kecil, tu kecil. Ni, tu tepi tu. Ha. Jangan mana. Dah. Ya, gagak belut lah. Dah habis ekor lagi ah. Ha ha ha. Macam mana? Macam mana? Oh, lagi foto je. Ha, lagi lagi pack keluar. Adik, adik, adik baju tengah adik. Pegang. Pegang pala depan tu. Eh, sini. Sabar. Ala, bag dia, bag dia, bag dia. Wui, wui, keluar dah. Keluar. Dah, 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 kiri. Tengok ni. Tengok. Okey, habis, habis, habis. Habis tu kecil, tu kecil, tu kecil. Okey, habis. Okey, alhamdulillah. Baik keluar. Jangan aman. Best. Wui. Terbaik man. Bye-bye kau semua man. Oh, keluar, keluar. Main, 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 bangkat. Main, bangkat. Dulu, dulu. Jangan nampak. Ada.